Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Petang ni cikgu nak berkongsi dengan kamu bagaimana nak menjawab soalan locus daripada latih diri 7.10. Soalan nombor 2. Okey, soalannya berbunyi, titik P bergerak dengan keadaan jaraknya sentiasa 5 unit daripada Q, iaitu negatif 2, 1. Cari persamaan locus P. Pertama, kamu kena tahu persamaan locus kita boleh menggunakan beberapa cara. Tapi cara yang cikgu akan gunakan adalah menggunakan formula jarak. Jadi jarak dalam kes ini, jarak PQ, formula dia adalah punca kuasa 2 bagi X1 tolak X2 kuasa 2 tambah Y1 tolak Y2 kuasa 2. So mana yang X1, Y1 tu ialah kita refer kepada P dengan Q. Q dah ada koordinat, tapi P ni, koordinat P adalah X dan Y, dan kamu nak gunakan sebagai mana satu tak ada masalah. Okay, jadi apa yang penting di sini ialah dia sentiasa 5 unit. Jadi ini kalau kamu ingat lagi kita belajar tentang locus masa kaitan 3. Basically ada 4 jenis locus. Jadi yang ni jenis locus yang pertama, iaitu jenis bulatan. Okay, jadi jenis bulatan tu maksudnya P ada di bulatan ni. Okay, dan bukan spesifik pada point di sini. Dia bergerak. Dia mungkin berada di sini, mungkin berada di sini, dan mungkin berada di mana-mana sahaja. Dan kemudian Q adalah titik tengah bulatan tersebut. Jadi Q ada di sini, iaitu negatif 2, 1. Okay, dan jejarinya ialah 5. Okay, nampaknya Q cikgu ni tak berapa tepat di tengah. Okay, jadi kita gunakan mungkin cikgu suka tolak P, tolak dengan yang ini. Okay, jadi kita gunakan X tambah 2. Okay, kenapa X tambah 2? Sebab X tolak, tolak 2. Okay, jadi tambah 2. Dan Y tolak 1 sama dengan 5 kuasa 2. Okay, jadi yang punca kuasa ni boleh bawa ke sini dan ke kuasa 2. Jadi ni sebenarnya adalah Pythagoras Theorem. Pythagoras Theorem, A kuasa 2 tambah B kuasa 2 sama dengan C kuasa 2. Jadi C kuasa 2 tu adalah hypotenuse. Jadi kita ringkaskan, iaitu kita buka bracket ni, iaitu X tambah 2 darab dengan X tambah 2 tambah dengan Y tolak 1 darab dengan Y tolak 1 sama dengan 25. Okay, jadi kemudian kita buka bracket ni, jadi X kuasa 2 tambah 2X tambah 2X tambah 4. Untuk yang tak faham, cikgu terangkan. Pertamanya X darab X, dan kemudian X darab 2, 2 darab X dan 2 darab 2. Dan kemudian di sini sama juga, jadi akan dapat Y kuasa 2 tolak Y tolak Y tambah 1 tolak 25 sama dengan 0. 25 tu bawa ke sini, kita tolak 25. Okey, disebabkan ruang tak ada, ruang dah habis di situ, kita ringkaskan di sini. Okey, jadi yang tinggal di sini ada X kuasa 2. Okey, X kuasa 2, lepas tu X dia bilang 4X tambah 4X, dan kemudian Y kuasa 2, dan berapa Y? Tolak 2Y. Dan kita ada lagi nombor 4 tambah 1 tolak 25. Jadi 4 tambah 1 5, 5 tolak 25 ialah negatif 20 tolak 20 sama dengan 0. Jadi jawapannya ini. Okay, jadi persamaan disebabkan dia betul gerak, dia tak ada spesifik. Okay, jadi persamaan locus macam ni je. Dia bergerak, sentiasa bergerak. Jadi maknanya kalau kita nak tahu kedudukan
Contohnya di sini X dia 4, kita masukkan X 4, kita dapat Y dia. Bila X 4, Y tu ada di satu sini dan satu di sini. Okey, dari kalau Y 5, mungkin Y 5 di sini, sini pun Y 5, ada X 2 di dua tempat. Okey? Jadi itu sahaja untuk persoalan locus kali ini. Semoga berjumpa lagi di lain kali. Insya-Allah. Assalamualaikum.